Jualan di bungku, karena kedelai lo. Nah, ini kan dia jadi. Nanya mata kau ini beli yang apa kan? Wah, aku memang bukan nanti lagi. Oh, macam. Dayo. Mutu anki ma. Dawa wa dia ndaka kana u. No te gusta na joira, mo dikon digo gugu. Na ji. Ni mo te gusta kana joi. Ma be mo malata pa. Aba anti jo kambo dia ndo. Ma ni ma gaiti ta. Ma ma sense. Ma se so kwa bolo alo. Ndio. Ni mo te na roko. Papa sirinde ndo to aro. Ndio ye be dai. Boleh mutu boleh ni nak nak hotel nak tu takkan jaga so nanti kau pada apa hai nak tu je nak buka mami aku lah kira jadi ni apa tu buat kerja mungkin kata nak dengko tenang saya jaga kau. Musuh kau lihat itu je. Ini kita lihat. Ini kita lihat apa? Kan dia kemana dia? Nanti aku nak kalau. Hey, anda mau ni? Kalau mami aku sokong. Kita jangan. Hari ni aja. Pen bosso. Bosso 75. Saranta kendang lagi. Mana saranti abahari mam. Betul aku landa yang gua nak jadi nak isi. Hmm? Nak jadi nak jadi. Jadi nak bayar tu. Eh no. Ini saranti apa? Ni ni kau kau ni sih sih. Mix. Oh, ini ni je. Mak aku ni saranti apa? Ini ni je sih sih. Dia kau ya? Dia kau. Ina. Iu. Mix you. Kita. Mix you. Betul aku ni. Ida yang dia mak. Dengo. Halo, sate nan dengo. Oh, no, sate nan. Dengo ni ele tem. Ete. Nambi enge pame. Vai ser 25, 23 ou 50? Mano, nada toma ten. Não tem nada sério, sim. Não tem porque eu vou levar no. Thank you.
Gino anani adi la ko kwa mkole wende. Mwale u atu edako adi la ko. Alo, wongi no. Nde wule taka adi tani kwa yi. Mama, jane jile. Mkole mbile. Kiro alendi ete anyanya? Kiro date kasta. Kiko sabata. Kiro alendi ete mwanta mkani amana yi. Cuando yo te hago un video,